頭にはザンゴイしてる。Alhamdulillah, saya lagi ekor bodoh masih kelam. Ujian. Uji. Jangan makan tu, deka. Jangan makan tu, deka. Hai Hari Mas, tujuh di dalam dia sih deh. Eh, tuh hari itu sahut tak lagi mana tadi? Iga kawan. Muka semua rogi kerja. Rogi, gosak kari kita dah guru sih. Kari kisah sih. Yar, igula semua mesu itu. Dua set din fore, amade ini, fadi koratan waktu kara jimu. Khotom kamu tu lese, iga. Orang iga suri je sesiri, iga tu lese. Tap kau tu lese kampai. Tiga tangan sini. Bisa macam kamu dah tu bel. Iya dia tu bocorai. Ekta manusia lagi. Ati aja tu bocorai. Ekta manusia lagi. Apa yang terhalai? Apa korban bocor? Agen
Kare ra tu phone, baje mo phone.